Job, Honey Dash, evet, okey. Okey, kita tukar kejap eh. Macam gerak terangkan sikit. Okey, sekarang yang ni kita boleh kukuhkan dia. Alright, nah kita ada 16 minit je lagi. ここを撃ち取るのに。 未来の意図、真実のわがだ。お前は天使だ。それはやろう。将来のためにだけか。過去のはずに生かされ、全て生かかってきたんだ。 我らの手はずは整った。まなんだ。刻々の言葉、姿、信仰、どのような国なし、焼き払うか、いま一度俺にと侍を我に語るか。 Aku rasa macam nak stop je lah. Ok, lagi benda ni. Kita stop je lah kita. Balik eh. Oh shoot. Aku tak boleh nak pause. Press 0. Oh, ok boleh pause. Tapi tak ada setting. Alright, nice. Mau pause. Mana ni? Macam mana kita nak setting eh? Sharing eh?
sorry. Stop lo ini, bye bye. Je saya buka. Dia akan tolak ke atas.
Aku nak stop dulu sampai sini. Aku malas seorang kan. Nak boleh setting boleh sekali dengan kamera, tak apalah. Stop, stop, stop. Oh. Stop, bro.